أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال الله: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Yang saya kasihi sekalian hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat, yang saya hormati sekalian asatizah, terlebih dahulu saya memohon kemaafan kerana berada di masjid tuan-tuan ini. Apa yang diberitahukan kepada saya seawal sebelum program ini bermula, masjid tuan-tuan sebulan mempunyai 65 kelas dan kuliah berkitab sahaja 25 kelas yang berkitab. Jadi saya rasa sepatutnya saya tidak berada di masjid tuan-tuan pada malam ini, kerana saya tidak ada kitab di sisi saya. Saya insan yang tidak pandai untuk membaca sebuah kitab pun. Saya bukan ustaz ataupun orang alim. Saya cuma manusia yang bodoh pada sisi Allah, yang tak tahu arah tuju perjalanan kehidupan ini, cuma mengharap bimbingan dan pimpinan daripada Rabbul Izzah. Sepatutnya bukan saya yang bersama tuan-tuan pada malam ini, tetapi adalah orang alim yang lain. Tetapi saya tidak boleh menidakkan takdir Allah. Saya tidak boleh menidakkan ketentuan Allah. Bila mana Allah telah mentakdirkan ke atas sesuatu makhluknya, maka sebagai seorang hamba Allah, maka kita hendaklah meredai setiap takdirnya. Maka ini adalah kehendaknya. Walaupun kita tidak ada daya dan upaya untuk melakukan sesuatu perkara, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala mentarbiah kita semua agar kita yakin bahawa Dia akan membantu dan menolong setiap apa yang kita laksanakan. Begitulah yang terjadi kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Nabi Musa, dia tidak tahu pun yang laut itu akan terbelah. Apa yang Nabi Musa tahu, dia yakin bahawa Allah akan membantu dan menolongnya. Inilah yang dipegang oleh Nabi Allah Musa alaihissalam. Dengan keyakinannya yang tinggi kepada Allah, maka terjadilah dan tajallilah akan kebesaran Allah ke atas Nabi Musa alaihissalam dan umat Islam pada tatkala itu.
Begitulah keadaan perasaan saya saat ini. Dengan kebodohan saya rasa saya tidak mampu untuk mengungkapkan apa-apa perkataan di hadapan tuan-tuan. Yang mana tuan-tuan lebih berilmu daripada saya. Cuma yang ada pada saya cuma yakin. Ya Allah, tolonglah pimpin lisan hamba-Mu ini dan hati hamba-Mu ini serta setiap amalan hamba-Mu ini dalam apa yang telah Engkau takdirkan saat ini. Tuan-tuan, bila disebut tentang di hujung usia, bermakna masa kita sudah tidak ada lagi. Kita sebenarnya terlalu penat dengan apa yang kita buat selama hidup ini. Kita sebenarnya penat dengan perkara selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita penat dengan urusan dunia kita. Kita penat memikirkan rezeki kita. Kita penat memikirkan tentang orang di sekeliling kita. Kita penat memikirkan hal makhluk. Tetapi kita belum penat lagi. Kita belum bersusah-susah lagi bersama dengan Khalik, iaitu Allah Rabbul Izzah. Selama hidup kita 50 tahun dan 60 tahun, kita hanya bersusah dan berpenat dengan urusan selain daripada Allah. Begitulah keadaan kita. Masalah kita hanya masalah kehidupan dan masalah dunia ini. Tidak terjadi pun masalah kita dengan Allah. Kita seolah-olah tiada bermasalah untuk bertakarub kepada Allah, dekatkan diri kepadanya. Seolah-olah kita terlalu tenang. Walaupun usia kita sedang menuju kepada penghujung, yang kita, saya dan tuan-tuan tidak tahu pun di mana noktahnya, di manakah titik berhentinya. Tetapi kita masih di dalam bulatan yang sama, sekel yang sama, putaran yang sama. Sebab itu, kita seolah-olah sedang mencari, dan pencarian kita seolah-olah tidak berhasil. Walaupun kita sedang mencarinya 50 tahun, kita mencarinya 60 tahun, kita mencarinya 70 tahun, kita berusaha tetapi kita tidak menuju apa-apa kejayaan sehingga saat ini. Kita cuma ada satu harapan, iaitu adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita cuma ada satu harapan, iaitu hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semua ini berlaku jika kita mempunyai kasih dan sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika mana kita dalam kebencian Allah, kita tidak akan mendapat perkara-perkara yang telah Allah anugerahkan kepada kekasih-kekasihnya. Apa yang Ustaz cakap pada malam ni, inilah kalam orang yang tidak ada ilmu.
Sehingga saat ini kita tidak dapat perkara yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kekasih-kekasihnya. Sampai saat ini kita tidak lagi menemui tentang khusyuknya salat. Kita masih lagi memikirkan hal dunia di dalam salat kita. Walaupun kita mengatakan dengan lidah yang tidak ada tulang ini, wajjahtu wajhya lilladzi fattara as-samawati wal ard. Tetapi akal kita dan hati kita sentiasa memikirkan urusan dunia yang tidak habis-habis. Selama 60 tahun ini, 70 tahun ini, 80 tahun ini, dan kita masih tidak boleh melepaskan dunia di dalam diri kita. Apakah kita tidak tahu? Kita tahu. Apakah kita ini tidak ada ilmu, ada pengetahuan itu untuk melepaskan dunia? Tetapi kenapa kita masih tidak berjaya untuk melepaskannya? Kenapa dan kenapa? Sehingga apa yang Allah kurniakan kepada kekasihnya, kita tidak menerimanya. Sehingga saat ini, kita masih belum dikurniakan oleh Allah Lailatul Qadar. Seperti mana yang Allah kurniakan kepada kekasih-kekasihnya. Kenapa aku tidak dikurniakan perkara tersebut? Walhal aku sedang berada di penghujung usia. Sehingga saat ini, kita belum diberi peluang oleh Allah untuk menatap wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Allah telah berikan kita umur selama 50 tahun. Walaupun Allah telah beri kita peluang hidup ini selama 60 tahun. Walaupun Allah telah beri peluang kita hidup selama 70 tahun. Apa yang menghalang kita untuk kita dapat melihat wajah kekasih Allah, Sayyiduna Rasulina wa Habibina wa Syafi'allah wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita tidak pernah memikirkan perkara tersebut. Kita sedang bersedap dengan keadaan kita sekarang. Dan kita bersenang-senang dengan keadaan kita sekarang, dan itulah satu kesilapan yang besar. Kita cukup tenang dengan keadaan kita sekarang. Itulah dosa yang tidak dipandang oleh seorang hamba yang bakal menuju kebinasaan dan kegagalan. Sebab itu, tuan-tuan, jika kita tidak menghubungkan kasih ini, maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang memutuskan hubungan kasihnya dengan Allah, maka Allah akan memutuskan hubungannya dengan hamba tersebut. Lalu saya bertanya dan tuan-tuan bertanyalah dalam diri kita masing-masing. Apa yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran, bahawasanya orang yang beriman itu apabila disebut nama Allah, maka hatinya akan bergetar dan bergoncang kerana takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bilakah perasaan itu kita temui? Bilakah saat itu pernah kita rasai? Bilakah perkara itu pernah kita diami?
Bilakah zauq itu pernah kita lalui? Ataupun kita senang dengan keadaan kita sekarang? Tuan-tuan, ilmu tauhid yang kita pelajari adalah untuk mentauhidkan Allah. Ilmu fiqh yang kita pelajari adalah untuk menyempurnakan syariat Allah. Ilmu tasawuf yang kita pelajari adalah untuk mengkosongkan diri kita agar kita tidak berpaling daripada Allah. Dunia ini tidak salah. Makhluk di sekeliling kita tidak salah. Yang salahnya ketika kita berpaling daripada Allah. Harta ini tidak salah. Apa yang ada di dalam dunia ini tidak salah. Yang salahnya saat kita berpaling daripada Allah Rabbul Izzah, maka itulah satu kesalahan seorang hamba. Saat ia sedang berpaling daripada Allah, saat itulah ia sedang melihat akan perkara yang selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan saat itulah ia berada di dalam kelompok yang dinamakan ghaflah. Kelompok yang digelar oleh ulama adalah kelompok yang sedang dalam kebinasaan. Maka kelompok ini akan terus hanyut dengan perkara kehidupan ini. Sebab itu, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man yuhramur rifqa yuhramul khaira. Siapa yang diharamkan oleh Allah akan kasih dan kelembutan pada hatinya, maka diharamkan baginya kebaikan. Tuan-tuan, saya tengok hati saya dan tuan-tuan tengoklah hati tuan-tuan. Tuan-tuan pejam mata dan tuan-tuan lihat akan seketul daging yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan pejamlah mata dan tuan-tuan melihat terus kepada kalbun tuan-tuan. Apakah ia sedang bersinar ataupun dia sedang dalam kegelapan? Kenapa hati aku tidak boleh menerima ini? Di mana kelembutan hatiku, ya Allah? Di mana lutfu yang ada pada hatiku, ya Arhamar Rahimin? Saat hati kita ini diharamkan daripada kelembutan dan kasih sayang, saat itulah hati kita mula keras, tuan-tuan. Tuan-tuan, kita rasa hati kita ini sebenarnya bagus. Sampai sekarang, saya tak mampu nak buang sombong dalam diri saya, tuan-tuan. Saya rasa saya pandai daripada orang lain. Saya rasa saya baik dari orang lain. Saya rasa saya bagus dari orang lain. Saya rasa saya lebih dari orang lain. Tuan-tuan, sebelum kita ada satu makhluk yang pernah merasakan seperti mana kita rasa sekarang, iaitu namanya Azazil. Dia merasakan dia lebih baik. Lalu ia berkata kepada Allah, wa ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Sayyiduna Adam alaihissalam. Dalam hidup kita ini, tuan-tuan,
Berapa kali kita rasa lebih baik dari orang lain? Iblis, dia rasa lebih baik pada saat itu sehingga sekarang dia mengkufurkan Allah. Iblis, sekali sahaja ia meninggalkan sujud di atas perintah Allah, lalu ia dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, berapa kali dalam hidup kita pernah rasa lebih daripada orang lain? Masa kita bodoh dulu, kita tak pernah bodohkan orang pun. Tapi bila Allah bagi kita ilmu yang sikit ni, tak banyak pun ilmu kita. Saya kata diri saya bukan tuan-tuan. Tak banyak pun yang kita tahu. Kita dah mula bodohkan orang. Kita dah mula jahilkan orang. Kita dah mula mencari kesalahan orang. Tuan-tuan, bilakah masa hari yang terakhir kita mencari salah diri kita, tuan-tuan? Bilakah saat yang terakhir Allah kita tengok salah kita? Tuan-tuan, jangan ikut iblis. Nabi Adam makan buah yang dilarang Allah. Kita tak pernah dengar guru-guru kita menceritakan Nabi Adam salahkan Siti Hawa. Walaupun yang mengajak Nabi Adam dan yang mempujuk Nabi Adam makan buah larangan itu adalah isterinya Hawa. Tapi Nabi Adam tak salahkan Hawa. Dan Nabi Adam tak salahkan iblis, tuan-tuan. Nabi Adam salahkan dirinya kepada Allah. Ya Allah, aku salah. Ya Allah, aku salah. Aku telah makan buah yang engkau larang di dalam syurga, ya Arhamar Rahimin. Bilakah kita ada sifat itu? Ilmu yang ada pada kita ini terlalu luas. Ibadat yang ada kepada kita ini terlalu banyak. Zikir yang kita baca ribuan dan jutaan. Tetapi jika zikir itu dan ibadat itu tidak boleh menyingkap kesombongan yang ada pada diri kita, maka ia menjadi lara. Zikir ini sia-sia. Amal ibadat ini sia-sia. Ilmu yang ada pada kita sia-sia. Saat bilakah kita pernah rasa bersalah? Seorang ayah, bilakah dia rasa bersalah dengan anak-anaknya? Kita telah membiarkan dan membesarkan anak-anak kita dalam keadaan yang tidak betul. Seorang ibu, bilakah ibu merasa salah kerana tidak betul membesarkan anak-anak kita? Seorang anak, bilakah rasa bersalah terhadap ayah dan ibunya? Seorang laki-laki, bilakah kita rasa bersalah dengan diri kita kerana kita sedang berada di hujung usia untuk bertemu dengan hadrah Allah Rabbul Izzah? Tuan-tuan, jika kelembutan hati ini tidak ada, saat itulah kita berada di dalam hati yang keras. Saat hati kita keras, kita tak boleh balik jumpa Allah, tuan-tuan. Orang yang boleh balik jumpa Allah adalah orang yang mempunyai hati yang lembut pada Allah. Saya baca ayat ini dan saya rasa tuan-tuan hafal ayat ini. Ya
أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Wahai diri yang tenang, tuan-tuan, kita sekarang masih gelisah lagi. Bertahun-tahun dah kita gelisah, tuan-tuan. Kita tak dapat sakinah itu dengan Allah. Kita tak dapat sakinah dan ketenangan itu saat kita bersama dengan Allah. Kita rasa Allah ini terlalu jauh. Walaupun Allah mengatakan aku ini lebih dekat daripada urat leher, kata Allah, kahablil warid. Tuan-tuan, saya dah tenang belum? Tuan-tuan dah tenang belum? Macam yang Allah sebut dalam Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah bagi tahu kita la yanfa'. Apa yang kita rasakan semua ini la yanfa'. Dunia ni tidak ada manfaat, kata Allah. Orang di sekeliling kita tidak ada manfaat, kata Allah. Kenapa kita tidak mempunyai orang yang memberi manfaat ke atas kita, tuan-tuan? Kita tak jumpa lagi orang yang dapat memberi syafaat kepada kita besok di akhirat. Siapakah mereka, kata ulama? Sahabat, kawan. Kalau dia duduk dengan kita, dia akan cerita pasal Allah dengan kita. Tapi kalau dia bersama dengan Allah, dia akan cerita hal kita kepada Allah. Kita tak jumpa kawan macam tu lagi. Kita tak ada kawan lagi macam tu dalam hidup ini, tuan-tuan. Waktu dia dengan kita, dia akan bercerita dengan kita tentang Allah. Waktu dia sedang bersama Allah, dia sebut nama kita, tuan-tuan. Dia cerita tentang kita kepada Allah. Dia mengadukan hal kita dengan Allah. Dia bagi tahu hal kita kepada Allah. Tuan-tuan, tuan-tuan dah jumpa belum kawan macam tu? Tuan-tuan dah ada belum sahabat yang macam tu? Tuan-tuan dah ada ataupun saya telah ada atau tidak orang yang berada di sisi saya seperti mana itu? Ataupun kita ada kawan sampai sekarang, bila duduk dengan kita, dia cerita hal orang aja. Sampai bila tuan-tuan nak berhenti cerita hal orang? Sampai bila tuan-tuan kita puasa Tasu'ah, Asyura, lepas tu kita cerita hal orang? Mana dosa yang Allah nak ampunkan, tuan-tuan?
Sampai sekarang kita tak berhenti cerita aib orang. Sampai sekarang kita tak berhenti tengok salah orang. Mana lagi ibadat yang tinggal untuk kita tunjukkan ke hadrah Allah. Mana lagi Quran kita, mana lagi salawat kita, mana lagi zikir kita, mana lagi tasbih kita yang akan kita tunjukkan ke hadrah Allah Rabbul Izzah. Besok kita balik dalam keadaan yang terkejut. Kita tanya Allah, ya Allah, mana semayang aku? Mana puasa aku? Mana zikir aku? Allah kata tak ada dah. Kau dah bagi dengan orang ni. Kau dah bagi dengan orang ni. Kau dah bagi dengan si fulan. Masa kau hidup dulu, lidah yang menyebut nama Allah ini, lidah yang membuka aib orang lain. Lidah yang bersalawat inilah lidah yang menceritakan keburukan orang lain. Lidah yang membaca Al-Quran inilah lidah yang mencari kesalahan orang lain. Kita dah umur 50, tuan-tuan. Kita dah umur 60, tuan-tuan. Kita dah berumur 70 tahun. Tapi kita gagal jaga lidah kita ini, tuan-tuan. Kalau sampai mati, kita tak boleh jaga lidah kita, bolehkah kita masuk syurga? Mana syurga yang akan menerima si pengumpat? Mana syurga yang akan menerima si pemaki? Mana syurga yang akan menerima orang yang berkata perkataan yang sombong? Mana syurga yang akan menerima orang yang tidak boleh membuang rasa kesombongan di dalam dirinya? Sebab itu sampai sekarang kita tak boleh dapat khusyuk. Sebab kita tak buang sombong lagi. Sebab itu tuan-tuan, Allah tak bagi kita seperti mana Allah bagi kekasih-kekasihnya. Sebab kita masih peluk dunia lagi. Tuan-tuan, bila hati kita tidak ada kelembutan pada saat itu, kata ulama, maka saat itu kita jauh dengan rahmat Allah. Jika kita tidak ada rahmat Allah, saya dan tuan-tuan tak ada di masjid ni malam ni. Kita mungkin berada di tempat maksiat yang lama zaman muda kita dulu. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Kalau tak ada rahmat Engkau dalam hidup kami, kami takkan berada di dalam rumah-Mu. Saat kami muda dulu, kami hanya lalu di tepi-tepi rumah-Mu ya Allah. Kami tak peduli pun akan seruan azan. Kami tak ambil tahu pun tentang apa yang berlaku di dalam rumah-Mu ini. Tetapi dengan sebab rahmat Allah ini terlalu besar, Allah kutip kita daripada lembah kehinaan. Allah kutip kita daripada longkang-longkang maksiat. Allah kutip kita daripada lembah-lembah kejahatan dan kemaksiatan. Lalu Allah letak kita pada tempat yang mulia ini. Allah bagi kita peluang untuk mendengar nama-Nya. Allah bagi kita peluang untuk mendengar nama kekasih-Nya, Sayyiduna Rasulina Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih ya Allah. Saat apabila hati kita ini, tuan-tuan, tidak ada kelembutan dan kasih sayang, saat itu kita tak akan dapat hidayah dan taufik Allah. Tuan-tuan, banyak benda kita tahu, tapi tak banyak benda yang kita boleh buat. Kita tahu kan, tuan-tuan? Sampai Allah ingatkan kita setiap minggu. Pagi tadi Allah ingatkan lagi. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Wahai orang beriman, bangunlah daripada tempat tidur kamu. Tilam yang empuk, bilik yang sejuk. Allah pujuk kita, tuan-tuan. Bangunlah. Bangunlah. Kalau engkau bangun, engkau akan duduk pada tempat yang terpuji, kata Allah. Fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tapi malam tadi kita tak boleh bangun. Malam tadi tubuh kita diikat dengan ikatan dunia dan nafsu. Malam tadi kita gagal bangun, tuan-tuan. Malam tadi kita gagal untuk tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum. Tuan-tuan, kita dah gagal 50 tahun ni. Kita dah gagal 60 tahun ni. Kita dah gagal 70 tahun ni, tuan-tuan. Dan masa silam kita tak boleh ambil balik. Kerana ia telah berlalu begitu sahaja. Peluang yang kita ada adalah masa yang Allah takdirkan kepada kita, yang kita tidak tahu banyak mana masa tersebut. Mungkin besok kita balik menemui Allah. Mungkin lusa kita akan menghadap hadrah Allah. Mungkin minggu depan kita akan menghadap hadrah Allah. Mungkin bulan depan. Mungkin tahun depan. Tetapi kita masih berada di dalam zon kegagalan. Kita masih tidak berjaya menjadi hamba Allah. Kita masih tidak berjaya jadi orang baik. Kalau sampai sekarang kita gagal, di mana tempat kita besok di yaumul akhirah? Jika sehingga saat ini kita masih gagal, di mana bahagian kita besok di yaumul akhirah? Mana tempat kita besok, tuan-tuan? Pernah tak hari ini saya fikir dan tuan-tuan fikir, kalau aku mati besok, kubur aku luas tak? Malam tadi tuan-tuan fikir tak? Saya fikir tak? Kalau aku mati ni, kejap lagi aku mati, besok aku mati, kubur aku luas tak? Tuan-tuan, kita dah ada rumah besar dalam dunia ni. Tapi rumah ni kita kan tinggal kan? Kita ada kereta besar kan dalam dunia ni, tapi kereta tu kita akan tinggalkan. Kita ada duit banyak kan?
Tapi duit tu kita akan tinggalkan. Tuan-tuan, saya dah siapkan belum rumah saya besok di alam barzah? Atau saya akan berada dalam satu tempat yang sempit? Kalau hati kita masih sempit, bolehkah liang kita ini luas? Kalau hati kita sehingga hari ini masih sempit, tidak dilapangkan oleh Allah, bolehkah kubur kita ni luas? Tuan-tuan, Nabi pujuk kita. Nabi pujuk kita. Nabi kata, besok kalau engkau mati, engkau pilihlah salah satu dari 3 golongan ni. Satu, kalau engkau ada duit, buatlah amal jariah. Sebab duit yang kita ada ni, kita nak tinggalkan. Belajar, tuan-tuan, suka sedekah. Kenapa, tuan-tuan, saya suruh begini dalam hidup saya? Besok kalau kita nak balik jumpa Allah, kita dah tak sayang dah benda yang kita nak tinggalkan. Kita dah seronok nak jumpa Allah. Sebab apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang kasih untuk menemuinya, maka Allah akan kasih untuk bertemu dengannya. Kedua, Nabi kata apa? Jadilah orang alim. Tuan-tuan, orang alim ni siapa? Nabi sebut dalam hadis, Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang alim ni Nabi cakap, dia selalu hisap diri dia. Aku salah ni. Sampai sekarang aku tak boleh jaga lidah aku. Aku salah ni. Sampai sekarang aku tak boleh jaga mata aku. Mata aku nak cari salah orang aja. Aku sampai tak ada masa nak tengok salah aku. Tangan aku salah, kaki aku salah, mulut aku salah, telinga aku salah. Tuan-tuan, sampai sekarang kan, kalau kita naik kereta, kita tak boleh tinggal buka radio, dengar lagu yang melalaikan. Kita tak berjaya lagi kan jaga telinga kita. Tak apa Ustaz, tu dosa kecil. Tuan-tuan, orang kekalkan dosa kecil ni tempat dia di mana? Tiap-tiap minggu Allah ingatkan kita. Wa ammal ladzina fasaku fama'wahumun nar. Orang kekalkan dosa kecil, dosa besar dalam neraka. Apa yang orang neraka ni buat? Kullama aradu an yakhruju minha. Tak kala orang neraka ni berusaha untuk keluar daripada neraka, u'idu fiha. Bila sampai saja di permukaan neraka, tuan-tuan, malaikat tolak kembali ke dalam neraka Allah. Lalu malaikat cakap dengan kita, tuan-tuan, malaikat kata apa? Zuqu azaban naril ladzi kuntum bihi tukadzibun. Rasakanlah, kata malaikat Allah, masa kau hidup dulu, kau tak percaya tentang azab Allah. Kalau kau percaya, kau berhenti. Kalau kau percaya, kau tinggalkan. Kalau kau percaya, engkau akan meninggalkan kejahatan dan kemaksiatan itu. Tapi engkau degil. Kau tak percaya.
Sekarang kau rasakanlah azab Allah. Tuan-tuan, susah dalam dunia pun kita dah rasa susah kan? Allah baru uji kita dengan kurang duit, kita rasa susah kan? Allah uji kita dengan anak-anak kita yang nakal, kita rasa susah kan? Allah uji kita dengan kehidupan ini, kita rasa susah kan? Macam mana susah kat sana, tuan-tuan? Semua ini berpunca daripada dosa. Maka dosa inilah yang menghalang segala perkara. Justru itu, tuan-tuan, saya ajak diri saya dan tuan-tuan sebagai saudara saya, kembalilah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mulakan balik kehidupan ini pada asalnya, iaitu kita balik menuju kembali kepada Allah dan mengaku kesilapan keseluruhan dalam kehidupan kita kepada Allah. Ketika saat kita kembali kepada Allah, maka saya dan tuan-tuan akan merasakan kembali fitrah kita. Kita akan dapat merasakan kasih. Kita akan dapat merasakan keseluruhan perkara sewaktu kita datang ke alam dunia ini. Sewaktu itu kita adalah insan yang baik. Kita tak pandai dengki pun, tuan-tuan. Masa kita mula-mula datang ke dalam dunia, kita tak ada pun dengki dengan orang. Kita ada sifat redha. Kita sabar, tuan-tuan. Tuan-tuan, tuan-tuan dah lupa ke? Saya dah lupa ke? Kan masa dulu kecil-kecil, kalau kita ada apa-apa, kita nangis kan? Tuan-tuan, kita tak tahu cakap kan? Masa kita kotor, kita buat apa, tuan-tuan? Kita nangis kan? Masa kita lapar, kita buat apa, tuan-tuan? Kita nangis kan? Tuan-tuan, bila saya, hari yang terakhir, saya boleh nangis dengan Allah? Malu kita, tuan-tuan. Kita ni sebenarnya terlalu malu dengan Allah. Masa kita tak kenal dunia, masa kita tak tahu apa-apa pun, kita selalu nangis dengan Allah. Kita nak makan, kita nangis. Kita sakit, kita nangis. Kita kotor, ada najis, kita nangis. Tapi bila kita telah akil balik dan kita telah kenal dunia ni, kita dah tahu kehidupan ni, kita banyak ketawa daripada menangis kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita sedang kotor dengan sifat mazmumah, kotor dengan kesombongan, kotor dengan hijab dunia, kita tak boleh nak lepaskan dunia, tuan-tuan, sehingga hari ini. Tuan-tuan, Allah bagi kita umur tua ini adalah satu tarbiyah daripada Allah. Perasan tak? Kita dah tak kuat nak genggam barang. Saya rasa, tuan-tuan, walaupun umur saya tak sampai 60, nak hampir kepada 60, tangan saya dah tak kuat lagi, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok saya shaking. Tuan-tuan, Allah ajar kita
Engkau dah tak kuat genggam dunia ni, lepaslah. Engkau dah tak kuat nak genggam dunia ni, kata Allah, lepaslah. Belajarlah lepas. Belajarlah lepas. Belajarlah lepas. Besok bila aku panggil engkau, engkau boleh lepaskan dunia ni. Tapi kita degil, tuan-tuan. Kita ini terlalu degil dengan Allah. Walaupun Allah mentarbiah kita secara terus dengan tidak ada apa-apa perantaraan, tapi kita degil dan terus degil. Tuan-tuan, mata kita dah tak nampak kan? Masa kita tak rabun dulu, semua perkara dunia kita tengok dan kita teringin, betul tak? Semua benda dunia kita tengok, betul tak? Tuan-tuan, Allah bagi peluang kita rabun. Allah nak ajar kita apa? Kau dah lama pandang dunia ni. Boleh tak kau pandang aku? Kau dah lama sangat pandang dunia ni. Kau teringin dunia ni. Bila masa kau teringin dengan aku? Boleh tak kau pandang aku balik? Boleh tak? Allah pujuk kita, tuan-tuan. Boleh tak kau pandang aku balik? Boleh tak kau jangan kalihkan pandangan kau kepada aku? Walaupun dalam salat engkau mengatakan wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard tawajjahtu min haitsu syi'ta, tapi engkau tetap pandang benda lain. Sekarang ku rabunkan mata engkau. Kau belajar-belajarlah pandang aku pula. Macam mana pandang Allah, pandang akhirat. Tuan-tuan, bila umur kita masuk 60, kita mula rasa nak bersunyi-sunyi kan? Dia tak suka bising-bising. Padahal masa kita muda dulu, kita buka radio kuat-kuat, itu kegemaran kita masa tu. Kalau orang kahwin, kalau pasang lagu kuat-kuat, itu yang kita suka. Sekarang kita dah rimas, betul tak tuan-tuan? Kita dah nak sunyi-sunyi dah. Kita nak sepi-sepi dah. Allah ajar kita. Aku bagi engkau masa untuk engkau bersama dengan aku. Inilah yang dikatakan ma'iyah. Kau sentiasa nak rasa bersama aku pula. Kau dah mula bosan kan dengan dunia ni? Makan pun dah sikit. Selera pun dah tak banyak. Aku bagi kau peluang. Rasa ini yang tidak aku kurniakan pada semua orang. Kau mula nak duduk rumah aja dan kau tak suka nak jalan dah. Supaya kau ada masa dengan aku. Kerana tatkala zaman silam kita dan waktu muda kita, kita tak banyak masa dengan Allah. Kita telah tinggalkan Allah. Kita tidak mempedulikan Allah. Walaupun seluruh nikmat yang kita ambil ini dan kita tahu ia daripada Allah Rabbul Izzah. Tapi kita tinggalkan dia waktu kita muda dulu. Sekarang kita dah tua di penghujung usia. Tuan-tuan, waktu kita dah hujung-hujung ni, janganlah kita tinggalkan Allah ya. Kita belajarlah supaya kita selalu sama dengan Allah. Tuan-tuan, cukuplah. Jangan dah kita tinggalkan Allah yang terlalu sayang kita. Kita belajarlah
untuk kita berada dekat dengan Allah. Kita belajarlah untuk kita sering menangis dan kita kurangkan ketawa di dalam umur ini. Kita belajarlah untuk kita kembalikan semua yang Allah berikan kepada kita ini, kembalikan kepadanya. Seperti mana ungkapan yang selalu kita katakan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daripada dia kita datang dan kepada dia kita akan kembali. Mata ini datang dari Allah, kembalikanlah kepada Allah. Lidah ini datang daripada Allah, kembalikan kepada Allah. Tangan ini datang daripada Allah, kembalikanlah kepada Allah. Kaki ini datang daripada Allah, kembalikanlah kepada Allah. Setiap sen yang ada di dalam saving kita datang daripada Allah. Kerana kita datang ke alam dunia dalam keadaan fuqara dan masakin, maka kekalkan perasaan fuqara dan masakin. Tuan-tuan, ada duit tak salah, tapi jangan rasa kaya. Sebab kita kan belajar tauhid, zat yang maha kaya itu dia aja. Kita ni miskin. Selalu kekalkan rasa miskin. Rasa miskin dalam hati. Tuan-tuan, kita kan belajar ilmu tauhid, sifat istighna dan iftiqar. Aku ni berhajat dengan Allah. Walaupun aku ada ilmu, nanti sampai saat bodoh aku. Bila tuan-tuan sampai saat bodoh kita? Wajaat sakaratul maut bil haqq. Saat sakaratul maut ni kita bodoh tuan-tuan. Kita kan belajar, waktu kita tengok orang mati, ajarkan dia la ilaha illallah. Kalau kita pandai tak payahlah ajar. Kenapa sunat ajar kalau kita pandai? Rupanya sampai waktu bodoh kita nanti. Walaupun kita fasih baca Quran, kita tahu hadis itu, sampai waktu kita bodoh. Bila kata ulama waktu bodoh, waktu sakaratul maut, kita akan dengar la ilaha illallah. Mampu tak saat itu kita menafikan perkara yang perlu kita nafikan? Dan mampukah saat itu kita menetapkan perkara yang perlu kita tetapkan? Ataupun kita gagal? Waktu itu berjaya tak kita nafikan perkara yang patut kita nafikan? Dan berjaya atau tidak kita tetapkan perkara yang perlu kita tetapkan? Ataupun kita tak berjaya, tuan-tuan. Mulut kita jadi keluh waktu itu. Tuan-tuan, sebelum saya akhirkan program ini, sebenarnya semua perkara yang menghalang kita adalah dosa. Sama ada dosa itu kita sedar atau tidak. Jadi sebelum saya tutup, saya takut masa saya bercakap saya sedang melakukan dosa di dalam hati saya. Saya bersalah dengan Allah. Jadi sebelum saya tutup,
saya akan bacakan zikir taubat supaya Allah ampunkan dosa saya. Tuan-tuan tak payah ikut tak apa, sebab tuan-tuan tak ada dosa. Saya baca ni untuk saya, sebab takut nanti lepas kuliah saya lupa. Saya bukan siapa-siapa. Saya adalah insan yang sedang menanggung dosa yang saya tak tahu Allah dah ampunkan dosa saya atau belum. Saya hanya mengharap agar Allah ampunkan segala kesilapan saya, zahir dan batin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tawwab, tub alaina warhamna wanzur ilaina. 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 Tuan-tuan, akhir kalam, tolong doakan saya supaya saya dapat jadi orang baik. Tolong doakan isteri dan anak-anak saya supaya anak dan isteri saya boleh jadi orang baik. Dan tolong doakan apa yang saya buat dalam hidup saya, mudah-mudahan Allah terima menjadi amal saleh saya sampailah saya menemui Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, satu permintaan saya untuk tuan-tuan daripada tuan-tuan yang Allah sayang. Tuan-tuan Allah sayang, sebab itu tuan-tuan boleh berada dalam majlis ilmu. Saya bukan hamba-Nya yang Allah sayang. Saya hanya menunggu keampunan daripada Allah. Seumpama seorang banduan yang sedang menunggu hukuman gantung sampai mati. Maka itulah saya. Saat itu saya mengharap keampunan agar saya terlepas daripada hukuman gantung tersebut. Namun saya tidak boleh lari daripada ketentuan hukuman gantung itu. Cuma jika ada pengampunan di dalam dunia ini daripada agung, maka kita akan terlepas daripada hukuman gantung itu. Begitulah keadaan saya yang penuh dengan dosa dan maksiat, yang sedang menuju ke neraka Allah. Mudah-mudahan ada sedikit rahmat daripada Allah untuk saya mendapat keampunan. Walaupun saya tidak boleh duduk di dalam syurga Allah, cuma saya mengharap kalaulah saya boleh berada di pinggir syurga Allah untuk melihat akan ahli syurga itu mendapat nikmat, minum, makan dan bersuka-suka. Itu sudah cukup untuk insan ini melihat akan nikmat ahli syurga. Walaupun saya tidak dapat menerima nikmat syurga itu atas sebab dosa dan kesilapan saya dan kelalaian saya dalam umur ini. Moga-moga Allah terima dan tolonglah doakan saya. Mudah-mudahan saya dapat mati husnul khatimah. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim,
ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tolonglah buangkan rasa baik kami dalam hati kami ini, ya Allah. Ya Allah, tolonglah buang rasa sombong dalam hati kami ini, ya Allah. Ya Allah, tolonglah buang rasa ujub, sum'ah, kibir dan riak dalam hati kami ini, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, sebelum kami balik menemui Engkau, ya Arhamar Rahimin, kembalikan kami kepada fitrah, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, sebelum kami balik menemui Engkau, ya Allah, tolonglah ampunkan semua dosa-dosa kami, ya Arhamar Rahimin. Kami tidak mahu balik bawa kesalahan, ya Arhamar Rahimin. Kami malu dengan segala nikmat yang telah Engkau berikan, tetapi kami gunakan untuk melawan dan ingkar kepada Engkau. Ampuni kami, ya Allah. Ya Allah, tolonglah pandang kami, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kurniakan rahmat-Mu atas kami dan isteri dan anak-anak kami, ya Allah. Jadikan kami dan keluarga kami di kalangan orang-orang baik, ya Allah. Jangan Kau pisah-pisahkan kami dan keluarga kami besok di akhirat, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tolonglah kurniakan atas kami syafaat Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil mahsyar, ya Zal Jalali wal Ikram. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.